السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه الحمد لله الحمد لله رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفط والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbishrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd alhamdulillah hadirin jasa Allah subhanahu wa ta'ala kita bersyukur kepada Allah atas segala impakurnya nya beserta rahmat daripada Allah dapat mempertemukan kita pada kali ini Alhamdulillah di atas talian ataupun kuliah online kita syukur Masya Allah Dan semoga mudah-mudahan kita diberkati rahmati oleh Allah Ta'ala Insya Allah Diam tak diam, tahu tak tahu kita, sedar tak sedar kita hadir Allah sekalian telah masuk kita pada bulan Dhul Hijjah pada hari Rabu yang telah lalu Alhamdulillah Wafabihi wa ni'mah wa syukurillah dan apakah ada pada bulan Zulhijjah itu atau apakah rahsia atau apakah amalan yang boleh kita lakukan pada bulan Zulhijjah itu? Pertama utama sekali Zulhijjah bermaksud yang empunya haji di dalam bulan tersebut. Dan begitulah Allah Subhanahu Wa Taala menjadi ciptakan setiap bulan <coughs> dalam bulan-bulan bulan Islam ada keistimewaannya masing-masing seperti mana bulan Ramadan dengan adanya puasa seperti mana bulan Syawal dengan adanya hari raya Aidul Fitr seperti mana Rabiul Awal di mana lahirnya baginda kita Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitulah dia bulan Zulhijjah yang mana di antara lain juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tidak ada amalan yang lebih baik lebih afdal lebih utama yang dilakukan oleh anak adam itu oleh Allah oleh hamba Allah taala itu akan ibadah amalnya pada hari bulan Zulhijjah atau pada hari 10 malam dan hari bulan Zulhijjah kemudian para sahabat bertanya walal jihad ya Rasulullah kata Rasulullah walal jihad Jihad pun juga tidak dapat mengatasi amal ibadah surah Allah untuk itu kecuali kalau jihad itu dengan cara jalan dia bersedekah dan dengan cara jalan dia menginfakkan jalan apa saharta di kejalan Allah Ta'ala ataupun jihad ni itu sampai kepada dia tak kembali lagi ke sisi keluarga ni yakni lah dia mendapatkan pahala syahid Nah, itulah baru kiranya dia mendapatkan pahala sebesar-besar ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam hadis ini au kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis ini hadirin Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan kita, mengajak seru kita, memotivasikan kita agar dapat mengisi kita pada 10 hari dan 10 malam dalam bulan atau pada awal bulan Syawal ini dengan pelbagai macam amalan dan ibadah pada Allah Subhanahu wa taala yang mana disandarkan dinisbahkan dan dipersembahkan segala amal ibadah itu semuanya kepada Allah untuk Allah dan Allah li ila Allah Subhanahu wa taala untuk tak lain dan tak akan mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala jika lah bulan berramadhan itu keistimewaannya dan tumpuan khususnya diberikan kepada ditujukan kepada 10 malam terakhir bulan Ramadhan kerana padanya ada Lailatul Qadar. Adapun pada bulan Zulhijjah ini diutamakan dan istimewa khususkan dan ditujukan ianya pada 10 hari dan 10 malam pertama bulan Zulhijjah. Hadirin kasih Allah subhanahu wa ta'ala Inilah peluang kita Inilah ruang yang Allah telah berikan anugerah pada kita Yang masih kita menghirup udara yang nyaman bernafas lagi Dengan dengan ni'mat Allah ta'ala Yang mana kita masih lagi diperpanjangkan usia umur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Yang kita berada di luar sana Mungkin sudah mencapai usia umur yang saya katakan pada kuliah sesi kita yang lalu Yang mana kuliah sesi kita mengenai tentang persiapan atau perjalanan ke alam barzakh. Namun pada kali ini kita sedikit kita selitkan dalam bab Zulhijjah ataupun seputar tentang Zulhijjah dan saya seru kepada ibu bapa, tuan haji, puan hajah dan abang kakak yang telah mencapai usia umur kita 40 tahun ke atas. Inilah masanya, inilah ruangnya untuk kita pertambah, perbanyak, pelbagaikan amat ibadah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin 10 tahun, 20 tahun yang lalu kita tak ada ambil peka kata bahasa anak muda kita tak ambil pot pun mengenai tentang apa itu Zulhijjah, apa perlu dilakukan pada bulan Zulhijjah, apa ada pada bulan Zulhijjah. Hadirin rahimakumullah sekalian, di antara hikmah Allah Subhanahu Wa Taala memperpanjangkan umur usia kita adalah Syukur Masya Allah Tabarakallah Ya ada di kalangan kita Yang mana uh, Dengan dipanjang umur usia dia itu Dia terlupa dan Tersalah sangka bahawasanya Usia umur panjang itu Disebab kerana Kesihatannya yang mantap Dengan senamannya Yang berterusan dengan pemakanan pemakanan, vitamin Vitamin yang diambilnya Saban hari setiap hari uh, Dan juga apa uh, uh, persiap uh, kesihatannya daripada doktor hospital klinik dan sebagainya hadirin Allah sekalian hikmah di sebalik kita diperpanjang usia kita oleh Allah Subhanahu taala pertama-tama sudah pastilah nikmat Allah taala kedua Allah memberi kita peluang lagi untuk hidup kerana untuk mempertambahkan amal ibadah kita yang mungkin kiranya belum mencukupi dengan usia kita yang ada ini belum lagi memadai dengan usia kita ini dan kalau Allah Subhanahu taala nak ambil nyawa kita Allah Subhanahu taala nak cabut nyawa kita sia-sia saja dan kita kata tak ada untungnya kerana tidak ada amalnya maka Allah Maha baik Allah Subhanahu Wa Taala Maha sempurna lagi Maha pengasih dan penyayang maka diberikan lagi peluang ruang kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala untuk memperbanyak tingkatkan amal ibadah kita umpama contohlah hadirin makmumullah sekalian umur usia kita ini dah 60 tahun tapi amal ibadah kita baru sahaja mencecah 30 tahun bermakna lagi setengah umur kita itu nak kita ambil dari mana dari setengah daripada usia kita itu ataupun total usia kita itu kita nak lengkapkan bagaimana sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita masa lagi untuk supaya memperbanyakkan amal minta maaf sangat-sangat tetapi ramai manusia yang terlupa terleka yang saya katakan tadi tersalah sangka dan sekali lagi saya ulang, kerana, disangkanya umur usianya yang panjang itu kerana kesihatan yang dijaga dengan begitu rapi Diambil darahnya, mungkinlah sebulan sekali diberi periksaan aa, seluruh badannya dan sebagainya -sebagai. Hinggakan, maaf kata hadirat maklumat sekalian, ya, mendatangkan aa, kebanggaan pada dirinya Kalau andai ada orang yang mengujinya, oh pakcik MasyaAllah Tuan Haji ni nampaknya umur dah nampak 70 Tapi uh, masih sihat lagi ya Tapi masih cergas lagi ya Tapi masih boleh berlari lagi ya uh, Dan kemudian jawapannya yang kebiasaan keluar daripada lidah mulutnya uh, Itulah aku jaga kesihatan Aku jaga makan, makan dan minum Aku tak lepas kepada ubat apa semua Allah SWT Hadirahumma'alaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanallah Sepatutnya dan sebaiknya diucapkan ucapkan Alhamdulillah Allah masih kasih lagi peluang ruang Untuk terus beribadah Pada Allah SWT Sepatutnya begitu bukan? Tapi tak ramai kita dengarkan akan jawapan yang selimikan rupa Dan kebanyakannya berbangga dengan usia yang panjang Dengan kesihatan yang masih mantap Allahu Akbar Mari kita insaf diri kita Mari kita muhasabah diri kita dan hadirin hukuman sekalian marilah kita menjadikan kematian kewafatan sahabat-sahabat kita teman-teman sepermainan kita jiran-jiran kita yang bersama dengan kita dulu pada zaman-zaman kampung dulu aa, teman sepermainan dan sebagainya mereka satu persatu telah kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita pasti dan juga kita mesti merasakan ya Allah bila pula masa aku ya Allah Ya Allah, janganlah kau ambil nyawaku Ya Allah, kecuali telah aku siap sedia benar-benar Ya Allah, untuk kembali kepada engkau Ya Allah Nah, maka hati dan kasih Allah SWT Inilah masa bulan Dhul Hijjah Yang mana Allah SWT mempertingkat dan juga mempertambah Dan menggandakan juga amal soleh kita dan Allah Subhanahu taala tidak akan pernah mensia-siakan amal ibadah hamba-Nya. Seperti mana dalam ayat Allah Taala berbunyi auzubillahi minasyaitanirrajim, "Faman ya'mal ya mithqala dzarratin khairan yarah." Dan bermaksud dan barang siapa yang mana melakukan kebaikan walaupun sekecil sebiji zarah sekalipun pasti akan dinilai hisab hitung kira diperlihat saksi oleh Allah subhanahu wa ta'ala faya ibadallah maka hamba Allah subhanahu wa ta'ala apakah lagi alasan kita apakah lagi uh, kita katakan dolak dalik kita ataupun uh, kita katakan asbab musabab kita dan sebab-sebab kita untuk kita tidak beramal banyak pada Allah subhanahu wa ta'ala amal ibadah yang banyak inilah hadirah yang kita perlukan seawal kita berada di alam barzah sana seawal kita disemadikan oleh keluarga kita di alam perkuburan kita seawal kita ditinggalkan oleh teman jiran sahabat andai rakan taulan yang dikatakan sebagai peneman kita hadirin kasih Allah subhanahu wa ta'ala maka mari kita ambil kesempatan bulan Zulhijjah ini untuk kita mempertingkat banyakkan amal ibadah kita yang mana kalau mungkinnya kita katakan bulan Zulhijjah inilah yang kalau biasa juga diingatkan kita pada bulan Ramadan yang lalu jadikan atau andainya Ramadhan ini yang terakhir bagiku Maka saya juga mengatakan di sini Andai kalau bulan Zulhijjah tahun ini Merupakan adalah tahun Zulhijjah Ataupun bulan Zulhijjah Aku yang terakhir di atas buku bumi Allah Ta'ala ini Maka hadirah mahkamullah sekalian Jika kita ingat akan demikian rupa Di sini hadirah mahkamullah sekali lagi Minta maaf Bukanlah kita nak mengingati mati sangat hingga sampai tak ada apa kita katakan tidak ada untuk mengingati tentang dunia sudah berputus asa tidak kita mengingati mati supaya kita lebih berwaspada lebih kita lagi berjaga-jaga lebih lagi kita tidak leka dan apa lagi lupa Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala yang kita kasih lagi kita rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka itulah dia bulan Zulhijah ini dengan kita memperbanyak amal ibadah dengan kita berpuasa pada siang harinya dengan kita dengan kita membangun dengan kita bangun malam dengan qiamul persis sama mana seperti kita lakukan pada 10 malam terakhir bulan Ramadan yang lalu dan kita ulang sekali lagi akan apa dikatakan sebagai uh, Allah Subhanahu kegemilangan kita pada bulan Ramadan yang sudah ni alhamdulillah dengan dan kita tidak mustahil untuk dapat mengkhatamkan al-Quran pada bulan Zulhijah ini dan semoga-moga mudah Allah mudahkan urusan kita untuk mengkhatamkan al-Quran hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala yang kita mengetahui ya til syafi'an li ashabi fi yaumil qiyamah atau yatil qur'ana syafi'an li ashabi yatil qur'ana yatil qur'ana syafi'an fi yaumil qiyamah li ashabi aw kama qala bermaksud bahwasanya nanti datang al-quran di hari akhirat kiamat nanti memberi syafaat kepada ashabnya ni ialah dia kepada orang membacanya Maka tak rugi kita membaca Al-Quran Hadirah Mahkamullah sekalian Nak nak kita tanya juga di sini Hadirah Usia kita dah lanjut ini Dah berapa kalikah kita menghatamkan Al-Quran Atau usia kita dah lanjut ini Pernah tak sekali kita menghatamkan Al-Quran Al-Karim Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian Dalam kehidupan kita ini Paling tidaknya Paling kurangnya Dapatlah kiranya Paling dalam usia 60 Dalam usia Dalam usia 70 sekali mestilah kita dah hafal kita dah apa al-Quranul Al Karim. Kerana itu bukti di antara cinta kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibarat seperti mana seorang kekasih yang mencintai kekasihnya dan kekasihnya itu mengirimkan surat pada dia. Maka nanti kalau satu hari bila bertemu kekasih ini pasti akan ditanya, "Kamu dah baca surat saya?" Ha, dah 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 baca dah kamu baca tak surat saya sehabis habisnya ah uh, pastilah akan uh, dimohon ataupun diharapkan kekasihnya itu membaca suratnya dengan sepenuhnya. tapi alangkah bagaimana derma Allah kalau kita pulang balik pada Allah taala dan Allah bertanya pada kita aku dah berikan engkau akan al-Quran yakni kitabullah sebagai panduan dan engkau habis membacanya Allahu Akbar Dan begitulah sedih dan amatlah kita katakan Menyesal diri kita di akhirat nanti di yaumul kiamah Bila mana kita menjawab di hadapan Allah Ta'ala Bila mana kita bila kita berikan jawapan kepada Allah Subhanahu Ta'ala Dengan jawapan Aku tak pernah dan tak dapat sempat nak menghabiskan Al-Quran ataupun kitab kau ya Allah Dan mungkin nanti Allah Subhanahu Ta'ala bertanya 60 tahun, 70 tahun aku berikan kau hidup satu kali pun tak pernah kamu khatam ke Al-Quran. Allah Akbar Jalla Ula Hadram Allah sekalian. Tertunduk kita menyesal diri kita di nanti yang tiada gunanya lagi. Maka Allah selagi mana Allah berikan kita usia. Masa boleh hidup, masa boleh berdiri, masa boleh bernafas, masa boleh berjalan. Marilah kita cubalah kira, -kira ini. khatam Al-Quran Tak dapat kita khatam Al-Quran sendiri Carilah guru yang ada beratus ribu guru Untuk dapat kita Hanya tinggal pilih sahaja yang mana sesuai dengan kita Yang mana boleh bersama dengan kita Untuk kita dibimbing, dipimpin membaca Al-Quran Hinggalah sampai akhir khatam Al-Quran Mudah-mudahan mudah dan terima kasih Allah sekalian Seawal kita khatam saja Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Taala Mengakhiri juga hidup awak kita Subhanallah Dicatat oleh Allah Taala Meninggal dunia itu Setelah selesai Membaca Al-Quran Subhanallah Dan itulah yang dinamakan sebagai Husnul Khatimah Husnul Khatimah itu adalah Dia ke Wafatan kematian, pengakhiran yang sebaik-baiknya. Maka begitulah hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala bulan ini dapat kita perbagai dan kita perbanyak pertingkat pergandakan amal ibadah kita yang telah sedia ada dengan berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apalah jua zikir yang ada pada yang telah diwaridkan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga apa yang telah disusun oleh para alim ulama kita ada banyak zikir hadan kalau kiranya paling kuranglah dapat kita berzikir dengan kalimah astaghfirullah astaghfirullah, astaghfirullah. Hadirin kasih Allah subhanahu wa ta'ala, maaf kata, tidak mencukupi kita yang dah seusia 40 tahun ke atas, istighfarnya masih hanya tiga sahaja. Istighfarnya pada setiap habis salat tiga, tiga istighfar sahaja Itu pun tak lengkap dengan istighfar yang sepenuhnya Astaghfirullahaladzim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Sekurang-kurangnya istighfar kita hadirin makmum Allah sekalian yang dah seusia 40, 60, 50, 70 tahun ke atas begitu istighfar kita pada Allah Taala. Bukan lagi astagfirullah, setakat astagfirullah, setakat astagfirullah, astagfirullah sahaja hadirin makmum Allah sekalian. Maaf sangat. sangat Tak mencukupi hadirin makmum Allah sekalian. Kita dah hidup 60 tahun. Dah begitu banyak mungkin dosa maksiat kita lakukan tapi hanya dengan tiga istighfar saja selepas solat. Allahu akbar benar Allah Subhanahu taala Rasulullah SAW pernah mengatakan bahawasanya sebaik baik amal itu walaupun sedikit tetapi berterusan namun hadirin mahkamah sekalian adakah kita lakukan istighfar kita itu dan kita lafazkan istighfar kita itu dengan penuh kekusukan dengan penuh pengharapan untuk diampunkan oleh Allah Subhanahu taala ataupun sekadar sebagai basah lidah kita semata maka itulah segala Allah sekalian. Wah, kalaulah kira ni istighfar itu dengan ucapan dengan dengan di, dengan di aa, temani dengan tangisan pada setiap habis solat, subhanallah. Tabarakallah. Mungkin saya silaplah dalam aa, memberi, dalam mengatakan kenyataan ini. Tetapi kalau istighfar kita setakat lafaz sahaja dan istighfar kita dengan mata kita masih mengerling ke sini sana, Allahu akbar kita belum insaf lagi dalam kemuliaan sekalian kita belum bertaubat lagi dengan kasih Allah Subhanahu taala maka ambillah peluang ruang yang ada pada bulan Zulhijah ini yang Allah Subhanahu taala membentangkan rahmatnya keberkatannya keampunannya agar mudah-mudahan kita diampun hapus dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu taala dan nantinya akan datang itulah dia dalam bulan Zulhijah dalam 10 hari awal bulan Zulhijah ini ada yang dinamakan sebagai hari Arafah. Hadirin kasih Allah SWT, selain kita disunatkan untuk berpuasa pada hari Arafah, kita juga disunahkan juga untuk berkumpul berhimpun bersama ahli keluarga kita hadirin makmumullah sekalian di sinilah saya ingin menyeru kepada semua pada petang hari Arafah pada petang hari raya Aidul Adha jangan izinkan anak-anak kita ke mana jangan jangan izinkan isteri kita ke mana-mana jangan izinkan kita sendiri pun untuk ke mana-mana kecuali hanya duduk di rumah kita kerana sekarang ini sudah tidak ada boleh duduk di masjid maka rumah jadikan rumah kita seperti masjid jadikan rumah kita ini untuk tempat ibadah pada Allah Subhanahu taala himpun kumpulkan anak-anak kita himpun kumpulkan menantu cucu kita untuk duduk dan untuk mengangkat tangan berdoa meminta keampunan dari Allah Subhanahu taala kerana itu hari yang sangat istimewa Persis seperti mana kita lakukan kepada orang-orang yang menunaikan ibadah haji yang berkumpul himpun di padang Arafah kita duduk berhimpun-kumpul di rumah Allah SWT, di, di, di dalam rumah kita seperti mana kita lakukan pada rumah Allah SWT pada sebelum waktu datang uh, wabak dan juga penyakit menular ini duduk di rumah kita meminta memohon keampunan Allah Subhanahu SWT mentelah lagi pula kita ini yang tak dapat dan tidak berpeluang untuk melakukan ibadah haji maka marilah sama-sama hadirin sekalian itu sudah ada pasti hikmahnya antara hikmahnya apa untuk supaya dapat kita kumpul pada tahun ini dengan anak-anak kita dan bagi mereka yang tidak dapat tunai tunaikan haji bertahun-tahun jangan bersedih jangan kita rasa uh, putus asa dan sebagainya tidak ini di antara hikmahnya Allah gantikan dengan kita dapat berkumpul sama ahli keluarga kita dapat berkumpul dengan apa dengan ibu ayah kita dengan mertua kita untuk sama-sama kita mengangkat tangan berdoa berdoa pada Allah Subhanahu taala pada petang hari Adul Adha sebelum menjelang masuk waktu maghrib yakni dalam keadaan kita berpuasa Subhanallah ta'ala Allah Subhanahu taala mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawasanya di antara juga uh, uh, doa itu dikabulkan adalah daripada doa orang yang berpuasa hadamakum nah dan kita seru dan kita ingatkan kepada hari ini sekalian untuk berpuasa pada bulan ataupun pada 9 Zulhijjah nanti itulah dia pada hari ke-9 bulan Zulhijjah ataupun sehari sebelum datang Idul Adha itulah dia sehari sebelum datang Hari Raya Haji berpuasa lah kita dengan puasa Arafah dan meminta keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekaliannya, semoga mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada kali ini ada kemanfaatan dan keberkatannya dan dapat dimanfaatkan. Kurang lebih mohon kemaafannya. Aku luka lihat Rasulullah Alaihim dan saya di sini ingin dan juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan minal aidin wal faiz maqulin wa kullu amin wa antum bi khair wa taqabbal Allah minna wa minkum selamat hari raya idul adha dan semoga segala amalan kita diterima oleh Allah taala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Nature's beauty dazzled am I knowing everything comes on you the Lord Most High Allah!